Kicauan burung dan kokokan ayam jantan memecah keheningan waktu pagi di kampung orang asli Kuala Koyan, Kuala Lipis, Pahang. Udara segar dan embun pagi menitik ke bumi. Awan gemawan semakin lenyap ditelan mentari pagi. Seorang anak gadis semai yang lena diulit mimpi indah terjaga dari tidurnya. Nama saya Nusara, nama ayah saya Niskala, nama ibu saya Asimah. Cita-cita saya ingin menjadi doktor. Saya berusaha 11 tahun. Adik beradik saya 5 orang. Hari ini saya akan ke sekolah. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kuala Koyan. Rutin harian Nur Zara atau Zara panggilan manjanya akan bangun seawal tujuh pagi lagi dan akan ke sungai berhampiran untuk mandi. Sementara itu di rumahnya, Si ibu sibuk menyediakan sarapan bagi anak-anaknya sebelum mereka ke sekolah. Saya maknasara, saya nak buat sarapan pagi untuk anak saya ke sekolah. Goreng pisang. Biasa saya goreng ni, goreng nasi itu sajalah Untuk anak saya pergi ke sekolah Kadang-kadang tu sarapan dia Dia apa sarapan roti Makan roti Lepas tu nasi goreng Tu yang ada saya hidang Untuk anak saya pergi ke sekolah nak Saya nak bersarapan dulu. Ya, saya Ayah Nazara. Nama saya di anak lelaki awang. Uh, inilah ya, kami punya return pagi. Untuk sarapan pagi untuk semua keluarga saya lah. Uh, kami siap minum ni saya pastikan anak-anak saya semua dah ready Kami minum sekali Dan semua pergi ke sekolah Itulah harapan saya aa, seorang ayah dan ibu Kami mengharapkan kejayaan bagi bagi anak kami lah Dia kalau boleh anak-anak saya ni saya nasihat dah Jangan ikut apa macam saya dan mak dia susah Kalau boleh kami nak anak-anak kami aa, Semua empat-empat empat ni berjaya ke Menara Gading Itulah harapan saya seorang ayah Selepas bersarapan, Ibu Zara akan membersihkan rumah serta menjaga dua orang adik Zara iaitu Norizwan Fikri yang berusia tiga tahun dan Nil Zahra yang berusia dua bulan. Sementara itu, Miss Kala pula akan menghantar anak-anaknya ke sekolah. ke sekolah di Sekolah Menengah Sungai Koyan 3 yang terletak kira-kira 20 km dari rumah mereka, Zara dan dua adiknya iaitu Nil Maulin yang bersekolah dalam darjah 2 di Sekolah Kebangsaan Kuala Koyan dan Hisham yang baru saja memasuki tadika akan berjalan kaki ke sekolah masing-masing ditemani bapa mereka. Perjalanan mengambil masa kira-kira 10 minit. Setiap kali ingin ke sekolah, mereka perlu melalui jambatan gantung yang merentangi Sungai Jelai. Dulu uh, susah sikit sekarang ni ada perubahan ni lah sebab sekarang ni kira kerajaan dah, apa, dah dah apa masyarakat orang asli dah maju. Dulu teruk dulu pergi Masa nak pergi hantar anak, -anak ni ke sekolah kami kena apa, naik feri lah. tiap, ha, tiap hari naik feri sekarang ni kira kami berterima kasih kepada kerajaan sebab banyak membantu masyarakat orang asli. banyak membuat perubahan sedikit demi sedikit. Kami berterima kasih kepada apa, kerajaan. saya harap anak-anak saya sekolah maju, berjaya dan dapat membantu masyarakat orang asli untuk memajukan lagi masyarakat orang asli yang akan datang. sekolah saya dan adik saya sekolah kebangsaan Kuala Koyan. Kami sudah sampai. Di sekolah kebangsaan Kuala Koyan, rakan-rakan sekelas Azara telah tiba lebih awal. menyanyikan lagu dekat raku. Satu, dua, Cikgu Hasrul yang mengajar murid-murid darjah lima akan masuk ke kelas seawal pukul 7.45 pagi lagi. Selamat pagi, Tuh. Selamat pagi, Cikgu. Apa ini kita akan belajar lagi mengenai sejarah Malaysia kita. Awak tahu negeri Melaka? Tahu. Siapa tahu negeri Melaka angkat tangga tinggi-tinggi? Negeri Melaka angkat tangan Tak tahu Soalan saya Siapa yang membuka Negeri Melaka angkat tangan Siapa tahu Para Miswara Cikgu Bagus Tepuk tangan Tepuk tangan Seperti suku kaum orang asli yang lain, suku Semai tidak terkecuali mempunyai sifat malu yang agak tinggi. Namun bagi Zara, sifat malu itu tiada dalam kamus hidupnya. Zara sering mengambil bahagian dalam apa jua aktiviti yang dianjurkan di dalam kelas maupun di sekolahnya. Dari darjah 1 hingga darjah 4, Zara sering mendapat tempat pertama dalam setiap peperiksaan akhir tahun. Bagi Cikgu Hasrul, walaupun berlainan bangsa dan agama, beliau tidak pernah mendiskriminasikan para pelajarnya yang mengamalkan kepercayaan animisma. Bagi beliau, tanggungjawab sebagai guru perlu dipikul dengan jujur dan amanah agar orang asli semai maju dalam bidang akademik. Walaupun hakikatnya, berbagai cabaran perlu dihadapi oleh 12 orang guru di sekolah ini khususnya usaha menggalakkan pelajar mereka datang ke sekolah. Beberapa tahun yang lalu, peratus kedatangan pelajar ke sekolah ini kurang memuaskan. Namun usaha berterusan serta dorongan guru-guru sekolah kebangsaan Kuala Koyan yang bertemu dengan ibu bapa pelajar di sini menyebabkan timbul kesedaran mengenai pentingnya pendidikan kepada anak-anak orang asli semai. Kini peratus kedatangan pelajar di sini semakin baik. Saya tengok banyak dah perubahan yang berlaku kerana dari segi Pertamanya pembangunan sosial dan juga pembangunan fizikal Pembangunan sosial murid-murid sini telah banyak berubah Dan segi fizikal dahulunya kita lihat sekolah di kebangsaan Kuala, Kuala Kuala ini adalah sekolah kayu Dan sekarang totally ia adalah sebuah bangunan kekal batu Yang kedua saya rasa kerajaan telah banyak memberi pendidikan sama rata yang mana sama dengan sekolah di luar ataupun di bandar luar bandar tidak dipinggirkan dan sekolah orang asli juga adalah sama contohnya dengan pendekatan ICT di sekolah ini juga ada akses internet dan juga dibekalkan dengan peralatan-peralatan ICT yang canggih dan termoden mereka telah ada anjakan paradigma lah kerana murid-murid di sini telah berubah dan minat untuk belajar tu terlalu tinggi. Inquiry untuk mendapat sesuatu yang baru adalah sangat di tahap yang boleh sekatakan 100% anak-anak kita sememangnya perlukan pendidikan kerana pendidikanlah yang akan merubah uh, sebuah kehidupan. Seperti keluarga Zara, majoriti 80 buah keluarga penduduk kampungnya berada di bawah paras kemiskinan. Kebanyakan mereka selain menjadi penuri kereta, mereka juga memungut hasil hutan seperti mencari kayu gaharu, rotan manau dan mencari kata. Pada sekitar tahun 70-an, orang asli semai di sini sering berpindah randa. Kerajaan Malaysia khususnya Jabatan Hal Ehwal Orang Asli (JHEOA) memberi perhatian serius masalah tersebut dan berusaha menjayakan program penempatan orang asli semai di satu penempatan tetap. Sebagai langkah susulan, rumah-rumah yang dilengkapi kemudahan elektrik dan air selain kemudahan sekolah dan dewan orang ramai dibina. Dari aspek pendidikan pula, pelbagai skim diberikan seperti bantuan buku, alat bantu mengajar yang lebih moden serta kelas tambahan diadakan secara percuma. Selain Kementerian Pelajaran Malaysia, Tabung Kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu UNICEF turut menghulurkan bantuan. Antaranya mengadakan pusat perkembangan kurikulum yang memberi fokus kepada pelajar yang lemah dalam pembelajaran. kebiasaannya, selepas pulang dari sekolah, Zara sekeluarga akan menikmati makan tengah hari bersama. Zara dan kakaknya Nora Nizam pastinya akan turun ke dapur membantu ibu mereka. Jangan ambil-ambil yang cukup teriak-teriak. Kemesraan keluarga ini jelas terpancar. Walaupun kehidupan mereka ibarat kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. penggal persekolahan telah bermula, Zara merancang pelbagai aktiviti. Bila cuti sekolah, saya mengikut abik saya pergi menuri getah. Inilah kebun abik saya. Ini ubat nyamuk ni ya saya bakar ni untuk menghalaukan nyamuk lah sebab senang saya nak menuri getah kira tak ada gangguan nyamuk dekat telinga dekat tengkuk ha, itulah Selepas menemani bapanya menori getah, di sebelah petangnya, Zara dan rakan-rakannya iaitu Julia, Nora Liana dan Rosyati pasti meluangkan masa bersama. Selain belajar dan membuat pelbagai aktiviti seperti melukis, mereka juga akan bermain permainan tradisi.

Mereka mandi sepuas-puasnya So, upacara buka pantang dan kenduri akan diadakan bagi memperingati kematian Datuk Zara yang meninggal dua bulan yang lalu. Lazimnya persiapan akan dibuat sebulan lebih awal daripada tarikh upacara buka pantang yang biasanya disambut selama enam malam berturut-turut. Penduduk kampung akan bergotong royong membuat persiapan. Zara juga tidak ketinggalan. tradisi yang diperbuat daripada daun kelapa Zara amat teruja untuk menyertai upacara buka pantang bersama keluarganya Apabila air jampi direnjes oleh pawang kepada mereka yang menghadiri upacara ini, maka bermulalah upacara buka pantang dan tarian sewang ditarikan. Ia menjadi simbolik kepada kegembiraan keluarga si mati. Apabila ketukan buluh dan gong semakin rancak, keluarga terdekat akan memulakan langkah dan menari bersama-sama. Zara juga tidak mahu ketinggalan. Upacara ini biasanya akan diteruskan sehingga subuh. Malam semakin larut, tarian dan muzik sewang makin sayup kedengaran, menandakan upacara buka pantang akan berakhir. Namun bagi Zara, ia belum berakhir begitu sahaja. Perjalanan dan perjuangan anak gadis semai ini bagi membela keluarga dan bangsanya masih jauh lagi hanya masa dan waktu yang menentukan segalanya Cemang he, tiup jelah begal lte, bi pujun lte pulur lagu terus rangan kan masih en, O A M, O A B, en perpani citer citer ed ma an mai, bantu ji senoir keluar ke biar dunia en bpani, en kenon senoir per en seng sengi sengi kawak en, en nyor perpani ma an mai and my sir e